¿Y a dónde? Cut! Oh! Motor nak tukar baju. Okay, silent. And straight. Action! Malam saya tidur lambat tahu tak buat thesis. Awak nak awak pergilah. Intan, kau sedar lagi sikit boleh tak? Kau tu lah butal perut, lepeh macam tayar. And speed. Action. Kau sedar lagi sikit boleh tak? Kau tu lah butal perut, lepeh macam tayar. Cut! Oh! Motor nak tukar baju. Sekejap lagi boleh tak? Alah, kena. Tak ada ni.